Setiap panggilan membawa makna. Tidak semua orang mampu menyahutnya. Kau hanya perlu bertahan apabila pihak lawan tertawakan kemampuan. Mentality. Mentality perlu kuat quality. Di sebuah rumah yang serba lengkap, tinggal seorang remaja bernama Aiman. Hidupnya tidak pernah kekurangan apa-apa. Namun, kesenangan itu menjadikan Aiman seorang yang mementingkan diri dan kurang menghargai tanggung jawab sebagai warga negara. Halo, saya buat apa? Sudah makan? Iya, tengah baring-baring nih. Iya, sudah makan juga tadi. Siapa lagi nih? Kenapa sayang? Pergi luar dulu. Hei, lesson pun satu. Mana lah jadi ini? Bosman. Hai, siapa lagi nih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya sedang mencari Encik Aiman. Encik Aiman ada di sini? Ya, saya kenapa? Oh, Encik Aiman. Ini surat daripada PRKN. Bermaksud Encik Aiman terlibat dalam program latihan khidmat negara. PNKN? Ya. Ini program apa sebenarnya nih? Kalau abang tengok sekarang nih, saya ini anak orang kaya. Tengok rumah nih, apa saya mau semua saya dapat. Jadi saya tidak perlu nih program PLKN. Sebab program ini hanya untuk orang miskin. Apa saya mau semua saya dapat. Ini untuk orang-orang miskin saja. Dia dapat free makanan, di asrama, semua untuk orang miskin. Jadi abang tolong buang. Aiman, Encik Aiman tahu gak kalau program latihan khidmat negara ini banyak dia punya latihan yang bermanfaat. Mungkin Encik Aiman dapat meluaskan pengalaman Encik Aiman. Jadi Encik Aiman ambillah pikir-pikirkan. Itu saja. Ya. Oke, kalau begitu saya ambil saja. Abang boleh balik. Oke Encik Aiman, terima kasih Encik Aiman. Hai, surat apa lagi nih? Bagus aku buang surat nih. Jadi aku tidak ikut tuh program. Tapi kalau aku buang, mesti ada bukti aku tidak menyertai program itu. Apa kata aku bakar surat nih. Jadi tidak siapa yang tahu aku tidak ikut program tersebut. Tapi aku rasa aku perlu simpan dulu surat ini. Mana tahu tiba-tiba aku tergerak hati untuk mau menyertai program tersebut. Jadi aku simpanlah dulu. Surat apa nih? Aiman, Nek. Kenapa nih Sina? Nek Sina sudah siap masak makanan kegemaran Aiman. Ayah masak? Lemak. Hei, Nesina ini pun satu. Nesina tuh orang gaji ya. Kenapa mau panggil saya nak? Saya bukan anak Nesina.
Nesi dah simpan jatuh makanan. Nanti Aiman makan di atas meja. Aiman tunggu mami dengan kakak dulu, baru Aiman mau makan. Aiman, Nek Sina sedang, Nek Sina ni siapa dalam rumah ni? Oh iya, tadi kakak Aiman dah telefon. Dia cakap dia nak dapat balik makan tengah hari ni sebab dia banyak urusan di universiti. Jadi mami? Datin pun dah dapat pulang. Datin banyak urusan di office. Hai, semuanya ada urusan. Macamlah esok lah kiamat. Jangan cakap macam tu Aiman. Mungkin orang semua bekerja, ada urusan yang penting. Itu semua untuk kebaikan Aiman. Yalah Nesena, simpan saja makanan itu di atas meja. Nanti saya lapar, saya pandai nak makan. Aiman, bidalah berubah. Kata-kata Aiman itu melukai perasaan Nek Sina. Namun, Aiman langsung tidak menyadari bahwa sikapnya mencerminkan jiwa yang belum matang. Di sekolah, berita pemilihan PLKN menjadi topik perbualan utama. Setiap pelajar mempunyai pandangan yang berbeza, namun Aiman tetap sama, menolak untuk berpikir panjang. Apa nih? PLKN? Aiman, Nora, Atil. Disuruh kita Aiman nih. PLKN. Oke. Aiman. Tadi aku nampak di pernyataan sana tuh ada nama untuk PLKN. Lepas tuh ada nama kau gila. Kalau pasal benda tu, bagus aku cari cewek daripada ikut program tu. Buang masa saja. Ish, apalah kau ni? Kalau begini, ramai orang pikir macam kau, habis negara kita. Aku malu ada orang macam kau, Aiman. Hai, kau ni pun syahada. Dah, kau ambil duit ni, kau pergi beli makanan. Duit nih, sudah 15 ringgit. Banyak lagi duit aku. Kau ambil balik nih. Kau pikir dengan duit kau ni, kau dapat apa kau mau? Sorry. Wih Aiman, Hai. itu tadi saya dengar kamu bicara dengan Syuhada. Kamu dapat ke mana? Saya dapat Kem Majidi. Kem Majidi. Sejak bila itu Kem Binman Negara? Ayah, kau ni pun lurus bendul loh. Saya main-main saja kan. Kamu dapat Kem mana? Itu saya dapat Kem di Barat Jempol. Di Baran Jempol. Itu di mana? Ayah, buta sejarah kau ini. Itu Kem di Negeri Sembilan. Ayah, saya biasa travel di luar negara saja. Kalau di Malaysia saya jarang travel sebab saya rasa semuanya sama. Ayo, kamu itu pernah dengar peribahasa tak? Apa? Hujan emas di negeri orang, hujan batu di negeri sendiri. Apa makna tahu tak? Tahu lah. Kalau tidak tahu mengaku sajalah, jangan bodoh sombong. Ayo. Dari kamu berdua dapat camp mana? Kalau saya terpilih masuk camp Baya Indah Selangor men. Selangor juga lah, di sana dapat tengok banyak kawasan lain. Ayo, saya dapat camp di Barat Jempol Negeri Sembilan. Kalau kamu Aiman dapat camp mana? Saya dapat Kem Majidi. Camp Majidi sejak bila jadi camp PLKN. Ayah, kau ni pun satu lurus bendul juga macam dia. Saya main-main saja kan. Ayah, itu PLKN bikin stres kok. Wih Aiman, kau tahu gak kita dapat di camp yang sama? Camp mana? Dari tadi kamu cerita saya dengar kita tahu. Katanya Camp Majidi. Bukanlah, kami dapat di camp Teluk Sari di Mersing. Mersing? Kenapa? Best Batu di Mersing. Sudahlah dekat dengan pantai, berhadapan lagi dengan Laut Cina Selatan. Aku malas sudah dengan semua ni.
Bangun. Selamat pagi, Cikgu. Selamat pagi, Cikgu. Selamat pagi murid-murid, berduduk. Terima kasih, Cikgu. Baiklah, sebelum Cikgu melakukan kelas kita pada hari ini, Cikgu ingin tanya satu soalan. Apakah kamu sudah baca senarai nama dan juga penempatan PLKN? Sudah, Cikgu. Ramai yang terpilih dan kami sangat tidak sabar untuk menyertainya. Baguslah kalau begitu. Bertuah negara kita mempunyai remaja-remaja seperti kalian yang sedia berkhidmat untuk negara. Oke cikgu, saya ada soalan cikgu. Apakah maksud PLKN ini cikgu? Soal yang bagus. Tapi sebelum itu, saya buka GPT dulu. Cikgu lupa lah maksudnya. Baiklah, maksud PLKN adalah singkatan kepada Program Latihan Khidmat Negara. Program ini merupakan satu program kerajaan yang bertujuan untuk melatih belia lepasan sekolah supaya lebih berdisiplin, bersemangat patriotik, dan bersedia dari segi fisikal dan mental. Ada soalan saya cikgu, apa objektif PLKN ini cikgu? Soal yang bagus. Objektif PLKN ini ada 5. Yang pertama, untuk memupuk semangat patriotisme. Yang kedua, membentuk disiplin dan sasya diri. Yang ketiga, untuk menumbuhkan perpaduan kaum. Yang keempat, untuk meningkatkan keyakinan diri dan kepimpinan. Yang terakhir, untuk persediaan mental dan fisikal untuk masa depan. Cikgu, saya ada soalan. Apa maksud logo PLKN itu, Cikgu? Soal yang bagus. Ramai tidak tahu apa maksud logo PLKN ini. Baiklah, logo PLKN ada beberapa elemen penting. Yang pertama, bentuk bulat yang berwarna biru, melambangkan perpaduan dan kesepaduan rakyat. Yang kedua, warna merah, putih, dan kuning, melambangkan warna jalur gemilang, yang merujuk kepada semangat kenegaraan dan juga patriotisme. Yang ketiga, elemen perisai, melambangkan ketahanan diri, disiplin, dan keselamatan. Seterusnya bagi image belia, yang menunjukkan belia sebagai aset utama negara. Secara ringkasnya, logo PLKN simbol belia bersatu, disiplin, dan cintakan negara. Boleh faham? Boleh. Tapi Cikgu, kalau PLKN itu bagus sangat, kenapa ada yang terpilih dan ada yang tidak terpilih? Aiman, kamu tidak boleh cakap macam itu. Sebab pemilihan PLKN ini adalah secara rawak dan dia tidak mengikut sistem. Tidak semua lepasan sekolah dipilih, ada pengecualian. Contohnya yang ada masalah kesehatan, OKU, sambung belajar luar negara, dan ada sebab-sebab yang tertentu yang tidak dapat dielakkan. Bukan sebab bagus atau tak bagus, tapi yang terpilih bukan bermaksud lebih hebat, dan yang terpilih bukan bermaksud kurang bagus. Ia bergantung kepada nasib masing-masing. Kamu sepatutnya bersyukur karena dapat memasuki PLKN. Dengar tuh, Iman. Man, itu ke kelas man. Saya paham Cikgu. Walaupun nasihat cikgunya penuh makna, Aiman masih terperangkap dalam ketakutannya sendiri. Dia belum bersedia untuk keluar dari zona selesanya. Malam itu, perbincangan tentang PLKN membawa kepada konflik yang lebih besar. Konflik antara keselesaan dan tanggung jawab, antara keinginan dan juga kematangan. Assalamualaikum. Aiman, salahnya Aiman balik lewat. Mungkin Aiman ini ada hajat nih kan Aiman? Alah, Dede itu biasanya Dede yang balik lambat. Kenapa hari ini tiba-tiba ada di rumah? Oh, kalau itu Dedi baru balik dari kerja luar negeri. Tapi hari ini macam Dedi penat, jadi Dedi mau rehat di rumah saja. Oh, Jadi ada apa masalah Aiman nih? Mana tahu Dedi boleh bantu? begini. Aiman rasa Dede mesti boleh bantu Aiman. Begini, Aiman terpilih dalam PLKN, tetapi Aiman tidak mau ikut tuh PLKN sebab sudah ada di sana tuh panas. Kita mau panas-panas lagi, makan pun tidak tahu makan apa. Jadi sebab itulah Aiman tidak mau ikut PLKN. Mungkin Dedi boleh bantu Aiman untuk buat pengecualian. Kalau itu Aiman, Dedi nggak boleh bantu Aiman. Sebab Dedi mau Aiman belajar tentang tanggung jawab, disiplin.
semasa masuk PKN. Dede ini pun satu. Kalau Aiman cerita dengan Mami, mesti Mami paham Aiman. Assalamualaikum. Apa yang bising-bising nih? Dari luar kami boleh dengar suara kamu. Ada apa-apa masalah? Mami, tengoklah Dede ni. Aiman minta buat pengesuaian untuk menyertai PLKM pun dia tidak mau bantu. Macam mana? Tengoklah anak kau nih. Sudah besar panjang masih manja lagi. Minta tolong sama Dede. Abang kan ada kedudukan dan kuasa. Boleh bang minta untuk pengecualian si Aiman? Tidak payah masuk ke PLKN. Dia kesian ke anak. Kalau beginilah, bagus aku berehat di luar sudah. Buat pertama kalinya, Aiman terasa dirinya tidak lagi dipertahankan. Kata-kata ayahnya betul-betul menguji egonya. Dede ini pun satu. Bikin stres saja. Bersendirian di dalam bilik, disitulah Aiman mula memikirkan semula sikapnya. Suara hatinya semakin kuat, menuntut jawaban yang tidak dapat dielakkan. Kalau tak silap aku, ini Syufia, murid yang sentiasa mengasingkan diri dan tidak bercampur dengan orang lain. Tapi, macam mana dia boleh terpilih untuk menjadi pelatih terbaik Wirawati untuk Kem Gerakas, Desaru, Johor? Pelik-pelik. Ini pula ada gambar Ziman, senior di sekolah aku. Setahu aku, dia ni kuat makan dan tidur. Tapi dia pun dah berjaya menyertai PLKN. Ini mesti ada sesuatu yang istimewa semasa program dijalankan, sehingga kawan-kawan aku pun boleh berubah. Kalau begitu, aku juga akan sertai PLKN dan buktikan bahawa aku juga mampu berdikari. Ya, aku akan menyahut seruan berkhidmat untuk negara tercinta. Disitulah benih kesedaran mula tumbuh dalam diri Aiman. Dia mulai memahami bahawa kehidupan bukan tentang kesenangan diri sendiri. Aiman memidorkan semoga Aiman tabah dan sabar semasa menjalani latihannya. Aiman, semoga Aiman dapat berdikari semasa program itu dijalankan, Aiman. Kami bangga dengan keputusanmu, Aiman. Jangan sia-siakan peluang Aiman. Cikgu sentiasa doakan kejayaan Aiman. Berkhidmat untuk negara. Daripada seorang remaja yang menolak tanggung jawab, Aiman kini melangkah dengan yakin untuk berkhidmat untuk negara. Sesungguhnya berkhidmat untuk negara bermula dengan kesediaan mengubah diri sendiri.